Sebagaimana yang saudara-saudari dapat lihat, ini adalah satu signboard yang menceritakan satu kawasan sejarah. Mungkin saya boleh bacakan untuk saudara-saudari. Kawasan sejarah darurat 1948 hingga 1960. Sir Henry Lovell Goldworthy Gurney telah mati terbunuh dalam satu serangan hendap ganas-penganas komunis di Batu 56 setengah Jalan Kuala Kubu Baru, Bukit Fraser. Henry Gurney berusia 53 tahun, bekas ketua setiausaha pentadbiran Inggeris di Palestin, telah dilantik menjadi pesuruh jaya tinggi Inggeris di Tanah Melayu pada 13 September 1948 bagi menggantikan Sir Edward Jenner. Itu saja yang dapat saya paparkan. Inilah kawasan di mana berlaku pembunuhan satu ketika dulu. Tapi lokasi sebenarnya kita tidak pasti. Inilah laluan yang dilalui oleh konvoi Sir Henry Gurney. Kiri kanan hutan, bukit, gunung ganang. Memang kawasan ini agak lengang, terutama waktu malam dan apatah lagi sekitar tahun 1948. Inilah konvoi yang kawasan yang dilalui oleh konvoi Sir Henry Gurney, kawasan sejarah pada tahun 1948 hingga 1960. Setakat ini saja. Terima kasih.